Keluarga Malaysia yang saya kasihi, setiap kali menjelang Hari Malaysia, persoalan equal partners sering dibangkitkan. Kerajaan melalui Majlis Khas Perjanjian Malaysia atau MA63 berjanji akan memberikan perhatian terhadap isu yang berkaitan dengan kepentingan Sabah dan Sarawak. Kerajaan memberi jaminan untuk terus memperhalusi perkara-perkara yang perlu diselesaikan melalui rundingan menerusi Majlis Khas MA63 yang dipengerusikan oleh saya sendiri, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak serta 8 Menteri Persekutuan. Usaha ini membuktikan kerajaan komited di dalam memberikan perhatian terhadap isu yang berkaitan dengan pelbagai perkara penting bagi negeri Sabah dan Sarawak.